Nama saya Muhammad Anif. Okay, umur saya 25 tahun. Saya pada guru Abang Zaki lah. Okay, hari ni alhamdulillah setelah sebulan saya consume produk LTV yang saya telah diperkenalkan oleh Abang Zaki. Okay, pertama saya makan LTV ni sebab saya nak lose weight lah ataupun nak kurangkan berat badan. Yang kedua, saya nak sihat. Maksudnya ialah walaupun umur saya muda, kita kerja keras. Maksudnya 24 jam, orang lain ada 20 jam, tapi kita akan gunakan 20 jam. So 4 jam kita tidur lah. So setelah sebulan saya consume produk LTW ni, tersedari first saya senang tidur. Maksudnya kalau dulu kalau saya balik, saya kena belik-belik phone apa semua, dalam sejam saya baru tidur. Okay, yang kedua, saya sedar walaupun saya tidur hanya 4 jam atau 5 jam, badan saya tak letih. Saya bangun esok pagi, bangun pun dah best. Maksud, boleh tahu apa yang saya boleh nak buat. So saya perform esok. So yang ketiga, saya rasa yang paling best masa saya detox lah. Detox masa hari first sampai ke 5 hari macam tu, dia memang all out lah. Maksudnya produk LTV bagi saya buang yang terbaik lah. Maksudnya buang apa yang dah ada dah lama semua. Lepas daripada 5-6 hari tu, saya dah okey. Saya dah kembali back, okey balik. Yang ni saya dah okey balik lah. Itu sahaja. So saya rasa itu sahaja daripada saya. So saya harap anda pun sama juga consume produk ni. Terima kasih.